suami yang beriman, dia tidak akan halang isterinya buat amal-amal soleh. Ya. Sebab itu pentingnya dapat suami yang soleh. Kalau dapat suami yang tak soleh, dia boleh buatlah macam-macam. Dia tak izin ini, dia tak izin itu. Ya. Jadi, ya, bagaimana? So dia attend kelas ilmu, ya. Kadang-kadang suami tak suka isteri pergi kelas ilmu. Dia tak mau ilmu tu, ya, isteri tu tahu banyak ilmu, supaya dia boleh kontrol isterinya senang. Kalau tidak, nanti isteri bawa hadis bang. Ini pandai-pandai belajar hadis, dia lawan dengan suami. Ini hadis apa ni? Ya, kita pernah difitnah begitu. Kita pernah difitnah, ya. Kita pernah dipanggil oleh pihak-pihak tertentu dan interview kita kerana itu. Dia kata, nak tanya ini Ustaz, dengar kata you punya murid semua perempuan saja. You tahu tak, suami-suami mereka semua tak reda tak? Bagaimana ni, apa hukum isteri-isteri belajar ilmu dengan kau, suami tak reda? Memang saya tak tahu pun. Kalau memang suami tak reda, dia tak boleh ikut lah. Ikut-ikut kalau suami tak boleh izin you keluar, you tak boleh keluar. Hanya suami dah berkewajipan didik anak isteri dia. Kalau suami nak didik, dia tak mau orang lain didik, memang isterinya kena duduk rumah. Tapi memang saya tak pernah tanya. Dia kata, you tahu, ada suami report ini. Dan dia kata, saya pernah kata bahawa isteri boleh ambil duit dari poket isteri suaminya. Tak, kalau suami izin. Kadang-kadang suami kan minta duit kan, suami kata, pergilah poket saya ambil lah. Ya, bukan kata bila balik tak pernah minta izin, selalu cek poket suaminya, tengok walletnya. Tak begitu. Tapi kalau sudah ada understanding, yang suami kata, if you need anything, you just, ya, dia dalam poket saya ada apa-apa ambil lah. Alhamdulillah. Ya, dapat suami yang sayang kita kerana Allah. Dia tahu kita pun belanja yang baik, takkan dia nak berkira. Bukan. Dan saya kata, saya tak pernah. Saya pernah pergi rumah itu suami dia pun ada kadang-kadang. Dia kata tidak. Saya tak apa, lain kali saya waktu nak datang kelas lagi, saya akan bagi surat, ya, suruh semua isteri bawa balik kepada suami, suruh sign. Suami izin. Saya tak mau dia timbul fitnah kan, tak ada pasal. Kadang-kadang benda itu pun ada, dia dengar-dengar begitu saja, dia timbul fitnah kepada kita. Dia kata saya pula suruh dia ambil duit dari poket suami tanpa izin. Saya pula kata-kata bahawa orang-orang semayang kalau sujud atas jadah semua tak betul, salah. Dia kata saya yang mengajar. Dia kata kalau sujud atas jadah pun dah tak boleh. Saya kata saya sujud atas jadah, tak ada masalah. Dia kata ada orang kata you mengajar, kata ya, pegang tongkat pun sudah salah. Saya kata saya pun pegang tongkat dalam khutbah Jumaat, kadang-kadang tongkat pegang, tak nak tongkat pun boleh. Apa yang ada pegang dah apa. Tapi dia punya cerita itu Allah saja yang tahu, ya. Dia tak nak kerja lain tu. Jadi dia buat cerita yang tak ada apa-apa, yang tak ada dalil lah. Ini hanya hearsay kan. Jadi kalau kita lihat, memang wanita juga boleh kalau dia ada hartanya dan dia sudah ada niat, sepatutnya lah suaminya bantu. Ya, kadang-kadang wanita bukan banyak pengalaman di luar. Kalau dia nak wasiat kepada baik, suami boleh nasihat dia dan cepat-cepat uruskan penulisannya, ya, supaya senang, ya. Kena pula isteri tak hati tulis, buta huruf, tak duit banyak. Duit banyak tapi tak hati tulis, ya, suami betul, ya. Itu wasiat-wasiat lah suami pula. Wasiat itu tak boleh pakai lah, ya. Wasiat tak boleh kepada waris, ya. Memang kita tahu, ya. Kalau kita lihat hadis yang ketiga ini yang kita nak bincang agak panjang, kita baca maksudnya dari Amir bin Sa'ad radhiyallahu anhu. Dari ayahnya, katanya Rasulullah SAW mengunjungiku ketika haji Wada, kerana aku sakit keras hampir meninggal. Lalu aku berkata kepada beliau, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana anda lihat sendiri, kini aku sedang terbaring sakit keras.
uzurlah ya. Sedangkan aku mempunyai harta, tetapi tidak ada yang akan mewarisnya selain hanya seorang anak perempuanku. Bolehkah aku sedekahkan 2/3 dari hartaku itu? Jawab Rasulullah, jangan. Ini berarti orang ada harta, anak pula seorang, perempuan pula ya. Jadi dia memang mempunyai niat yang sangat baik untuk bersedekah 2/3 dari harta. Jawab Rasulullah, jangan. Tanyaku bagaimana kalau aku sedekah 1/2? Bolehkah itu? Jawab, tidak. Jawabannya 1/3. 1/3 pun terlalu banyak. Sesungguhnya adalah lebih baik engkau tinggalkan ahli warismu dalam keadaan senang, kaya, daripada mereka engkau tinggal dalam keadaan miskin. Menadahkan tangan, mereka meminta kepada orang lain atau orang banyak. Dan apa yang engkau nafkahkan kerana Allah, maka engkau diberi pahala kerananya. Hingga sesuap nasi sekalipun yang engkau berikan untuk makan istrimu. Ya, itu nak cerita pahala tentang pahala sedekah. Sampai sesuap ya, nasi yang kita beri kepada istri kita pun ada pahalanya. Tanyaku, aku masih tertinggal di Makkah setelah kawan-kawanku kembali ke Madinah, bagaimana itu? Jawab beliau, sesungguhnya engkau tidak tertinggal. Setiap amal yang engkau lakukan kerana Allah selalu mengangkat darjatmu ke tingkat yang lebih mulia. Mudah-mudahan engkau panjang umur hingga bermanfaat bagi kaum muslimin dan mencelakakan bagi kaum kafir. Bila orang kaya ini kalau dia lagi lama hidupnya, lagi banyak kebaikannya, yang mana akan menimbulkan orang kata pun tidak kepuas hatinya orang-orang yang tidak beriman. Benar, orang baik-baik yang berkuasa, orang baik yang kaya, kalau dia hidup lama memang ya macam-macam kebaikan kita boleh buat kerana wujudnya orang yang kaya. You nak buat apa? Duit ada, buat, boleh buat. Memang orang ini tak disenangi oleh musuh-musuh Islam. Wahai Allah, lanjutkanlah hijrah sahabat-sahabatku, dan jangan engkau biarkan mereka mundur kembali. Tetapi sayang bagi Sa'ad bin Khawlah, dia wafat di Mekah dan Rasulullah ya juga ya menangis ya. Rasulullah juga ya, dia pun sebagai orang kata apa itu insan yang biasa. Kalau kita mempunyai hati yang lembut, bila ada kematian berlaku di antara sahabat kita, tentu akan rasa kehilangan ya. Anak kita, kesayangan kita, isteri kesayangan kita, suami kesayangan kita, memang tentu ada terasa ya, sedih ya. Waktu Ibrahim meninggal, anak Rasulullah yang lelaki yang terakhir, menangis Rasulullah. Jadi semua orang tanya, ya Rasulullah, you menangis jadi ya. Ya kalau hati kita sampai anak kita meninggal tidak ada terasa menangis, tidak rasa sedih, kita sudah mempunyai hati yang keras. Yang haram bukan nangis, yang haram ialah merata. Kenapa ini? Itu tak boleh ya. Jadi apa yang kita belajar di hadis yang ketiga ini, kita sedar bahawa walaupun kita mempunyai kekayaan, waris pula tak banyak, anak perempuannya. Nah, tanya sikit Ustaz. Sekejap nanti kira-kira ya. Jadi walaupun kita punya harta, kita minta nak bagi, nak wasiat, Nabi kata tak bolehlah lebih daripada 1/3. Itu saja. Pastinya wasiat tak. Tapi kalau nak bagi bukan berbentuk wasiat, tak apa. Bila nak tulis itu, takut dia menimbulkan prasangka buruk nanti, fitnah kepada anak kita ya. Jadi apa yang penting bagi kita sekarang ialah apa juga yang kita nak buat dalam agama kita, dia mengajar kita ya segala batasan. Itulah agama Islam ini, dia ada hududnya. Dan masalah wasiat ini juga hududnya telah ditetapkan oleh Allah
jangan langgar. Kalau Allah dah tetapkan 1/3 melalui Nabi-Nya, 1/3. Tapi kalau you nak bagi lebih dari itu, bukan berbentuk wasiat yang bertulis, itu terpulang. Tapi jangan sampai you biar anak kamu susah. Ya, nanti timbul fitnah, orang kata, oh, ini orang tua bagaimana ya? Anak satu orang saja. Sepatutnya anak itu kalau mati, ayah yang kaya, dia taklah susah, tak merana lah kan. Ya. Kalau kita takutlah, contohnya anak itu takut dia kurang siuman dan macam-macam, boros belanjanya, ya, maka kita boleh amanahkan kepada pihak-pihak tertentu untuk menjaga anak itu. Ya, kerana dalam Islam kalau kita tahu anak itu kurang sehat, ya, minda dia kurang stable, ya, anak itu mudah ditipu orang, kita jangan bagi dia. Takut nanti dia juga susah, nanti dia merana balik. Walaupun dia ada hak, tetapi kalau kita tahu suasana anak kita, kita boleh amanahkan ya kepada pihak-pihak tertentu untuk menguruskan harta itu. Hanya yang berat sekarang, orang yang diamanah itu dia kena tanggung jawab lah. Dia kena pasti, dan kalau amanah itu patutnya biarlah lebih dari satu orang, ada saksinya yang kita kenal. Sebab itu nak kenal orang yang beramanah, nak taklah mudah ya, sehingga kita yakin. Sebab itu hidup jemaah itu penting. Bila kita selalu hidup jemaah, kita tahu siapa yang boleh kita amanahkan. Kita ada keyakinan kerana ada rekodnya. Kita tahu kan Nabi kata, la iman liman la amanata lahu, tidak ada iman bagi orang yang tidak beramanah. Jadi kalau kita tahu orang itu beramanah tidak, you tengoklah pribadi dia, keimanannya, insya-Allah. Ya, kalau apa-apa yang kita dah cuba nampak alhamdulillah dia sangat beramanah, syukur. Amanah ini actually satu sifat yang sangat mulia. Sifat Nabi juga. Siddiq, amanah. Fatamah, tabligh. Ya. Sebab itu sama-samalah kita tingkatkan kualiti kita supaya kita jadi orang yang beramanah. Anak satu amanah, isteri satu amanah, ya, kerja satu amanah, Quran itu satu amanah, ilmu itu satu amanah yang perlu sama-sama kita pertahankan supaya orang akan hormati kebenaran Islam. Apa yang berlaku sekarang, banyak umat Islam telah langgar macam-macam amanah, menyebabkan orang tidak tertarik kepada Islam. Nah, ada sesuatu yang nak tanya? Dalam hadis ini Sa'ad bin Khawlah kata dia cuma ada satu anak perempuan. Tapi yang meriwayatkan hadis ni Ammar bin Sa'ad mengatakan Sa'ad itu bapa dia. Jadi macam mana hadis ni? Kalau kita lihat, patah balik ya. Dari Ammar bin Sa'ad, Amir bin Sa'ad, dari bapaknya katanya, Rasulullah mengunjungiku ketika haji wida. Kerana aku sakit kerana, lihat ya, Amir bin Sa'ad radhiyallahu dari bapaknya, katanya Rasulullah SAW mengunjungiku ketika haji wada kerana aku sakit keras, hampir meninggal. Lalu aku berkata kepada beliau, ya Rasulullah, sebagaimana anda lihat sendiri